Dalam perkembangan lain, Anthony Lok menafikan dakwaan. Kononnya kementerian itu menetapkan petunjuk prestasi utama KPI kepada JPJ untuk mengeluarkan 13,000 saman sita selain 1,500 saman biasa kepada pengguna jalan raya seperti yang tular di media sosial. Prinsip kita ialah mengurangkan kemalangan. KPI kita ialah mengurangkan kemalangan jalan raya, bukannya mengeluarkan saman. Tak ada KPI keluar saman. Itu saya nak tegaskan. Tak ada KPI daripada Kementerian Pengangkutan kepada JPJ untuk keluar berapa saman. Itu KPI yang palsu.